Belajar huruf. A. Adik. B. Burung. C. Cicak. D. Donat. E. Enak. F. Film. G. Gua. H. Halal. I. Itik. J. Jus. K. Kaki. L. Lurus. M. Manis. N. Naik. O. Orang. P. Pedang. Q. Quran. R. Rusa. S. Soto. T. Titik. U. Uang. V. Vas. W. Wasit. X. Xeon. Y. Yoyo. Z. Zero. Terima kasih.